saya Siti Huzaimah Ibrahim dan saya akan membentangkan pengenalan polisi pelancongan antara Indonesia dan Thailand. Sektor pelancongan merupakan pemacu utama pertumbuhan ekonomi Asia Tenggara, terutamanya dalam tempoh pasca pandemik COVID-19. Namun, penilaian pelancongan kini tidak boleh hanya bergantung kepada jumlah ketibaan pelancong atau sumbangan ekonomi. Penekanan dan perlu diberikan kepada keberkesanan dasar awam, kemampanan jangka panjang dan keupayaan tadbir urus kerajaan dalam menyeimbangkan pertumbuhan ekonomi, perlindungan alam sekitar serta kesejahteraan sosial. Indonesia dan Thailand dipilih kerana kedua-duanya pemain utama pelancongan Asia Tenggara dan berkongsi konteks geopolitik serantau. Namun, Tahap kematangan dan pendekatan dasar berbeza. Thailand menekankan kestabilan dasar dan quality tourism. Manakala Indonesia menumpukan pada transformasi dasar, penggunaan teknologi rendah karbon dan kawalan kapasiti pelawat bagi destinasi sensitif. Sekian dari saya dan seterusnya saya serahkan kepada kawan saya Muhammad Rezman Bujang. Terima kasih. Terima kasih saudari Siti Huzaimah. Saya Muhammad Rezman bin Bujang akan membuat ulasan seterusnya. Terdapat tiga dimensi utama perbandingan di antara Thailand dan Indonesia. Yang pertama adalah takbir urus dan perancangan dasar, di mana Thailand lebih tersusun dan diinstitusikan, dan Indonesia lebih adaptif. Yang kedua, kemampanan alam sekitar. Thailand fokus pada pensijilan pelancongan hijau dan Indonesia menekankan kawalan impak dan pemuliharaan ekosistem. Dan yang ketiga, impak sosioekonomi. Thailand berdepan cabaran pengagihan manfaat manakala Indonesia berusaha melibatkan komuniti dan perusahaan kecil. Secara keseluruhan, keberkesanan polisi pelancongan bergantung kepada kejelasan visi, strategi dasar dan keupayaan tadbir urus. Thailand menawarkan contoh kestabilan dan kematangan dasar. Manakala Indonesia menampilkan model transformasi berpotensi meningkatkan daya tahan jangka panjang. Sekian dari saya dan saya serahkan kepada Mas Lia Jong untuk perbentangan seterusnya. Terima kasih. Terima kasih Muhammad Rezman. Seterusnya saya akan membentangkan dasar pelancongan dan strategi pasaran. Secara amnya. Thailand mengamalkan dasar mass tourism yang sangat efisien dengan infrastruktur yang matang. Manakala Indonesia kini beralih kepada quality tourism yang menekan kelestarian dan penyebaran pelancong ke luar kawasan Bali. Bagi tumpuan pasaran pula, Thailand memfokuskan pelancong dari negara China, Malaysia dan India. Mereka dapat menggunakan kemudahan pengecualian visa yang dilaksanakan oleh kerajaan untuk menarik pelancong bagi Indonesia pula, mereka memfokuskan pelancong dari Amerika, Eropah dan Amerika Syarikat. Seterusnya adalah hubungi. Sekian tahu perbandingan dari segi tumpuan pasaran dan tarikan utama. Dari segi model utama, Thailand mengutamakan mass tourism and accessibility, manakala Indonesia mengutamakan nature based and cultural authenticity. Thailand pula menumpukan kepada makanan, tempat membeli belah kuil dan kawasan bandar. Manakala Indonesia pula lebih menumpukan kepada kawasan pantai, gunung berapi, budaya dan selaman. Dari segi kekuatan polisi pula, Thailand menggunakan kemudahan visa dan infrastruktur manakala Indonesia menggunakan kelestarian dan destinasi baru. Perbandingan aktiviti pelancongan dari segi budaya dan perayaan, Thailand telah mengadakan Maha World Water Festival. Dari segi gaya hidup dan kerja, Thailand mengutamakan digital nomad at workation. Dari segi pengembaraan dan sukan pula, Thailand lebih kepada Muay Thai Training Camp dan MotoGP bertaraf dunia. Dari segi pelancongan marin pula, Thailand lebih memilih aktiviti island hopping mewah, menjelajah Maya Bay dan Kepulauan Phi Phi. Bagi Indonesia pula, mereka lebih kepada pesta kesenian Bali, Finisi Lifeboard iaitu tinggal di atas kapal kayu tradisional Finisi. Sekian dari saya. Seterusnya saya serahkan kepada Joshua Amir Sibat. Terima kasih. Terima kasih, Saudari Mas Lia. Saya, Joshua Amir Sibat, akan membentangkan analisis perbandingan pendekatan pembangunan pelancongan di antara Indonesia dan Thailand. Dalam era pasca pandemi ini, kedua-dua negara mempunyai maklumat yang sama, yaitu pemulihan ekonomi, namun strategi yang digunakan adalah sangat berbeza. Indonesia memfokuskan kepada penyebaran wilayah, manakala Thailand menumpukan kepada peningkatan nilai tambah. Pendekatan Indonesia adalah dari segi pembangunan ekstensif. Pertama, Kita lihat Indonesia di bawah pentadbiran Presiden mereka. Strategik polisentrik Indonesia cuba mengurangkan kebergantungan kepada Bali dengan memperkenalkan inisiatif. Kerajaan menyuntik dana besar untuk infrastruktur mega contohnya Litar Mandalika di Lombok yang menjadi pemangkin urbanisasi dan peluang pekerjaan baharu. Melalui program Desa Wisata, Komuniti Akar Umbi melibatkan secara langsung untuk melestarikan budaya dan ekonomi setempat. Seterusnya Thailand, pembangunan intensif. Thailand pula beralih daripada kuantiti kepada kualiti. Thailand menggunakan model Bio Circular Green untuk memacu pelancongan bernilai tinggi. Bagi pasaran niche, mereka menyasarkan pelancong perubatan dan digital nomad melalui visa penduduk jangka panjang. Ketegasan kelestarian pula, contohnya, penutupan Maya Bay dilakukan demi pemulihan ekosistem jangka panjang, walaupun terpaksa mengorbankan pendapatan jangka pendek. Analisis perbandingan dan penilaian kritikal, Indonesia ekstensif iaitu membina asas dan buka wilayah, manakala Thailand insentif iaitu mengoptimalkan kawasan sedia ada. Dalam impak sosial, Indonesia lebih inklusif, manakala Thailand berisiko eksklusif, hanya pemain besar mungkin untung membawa pembangunan ke kawasan terpencil. Sebagai tuntasnya, sinergi antara infrastruktur yang mantap dan pengurusan kelestarian yang bijak adalah kunci utama daya tahan pelancongan Asian masa hadapan. Itu sahaja daripada saya dan saya serahkan kepada saudara Wan Rabani untuk perbentangan seterusnya. Terima kasih. Terima kasih Joshua. Saya Wan Rabani bin Wan Ribhan akan membentangkan cabaran utama polisi pelancongan Indonesia dan Thailand. Indonesia menghadapi cabaran yang berkait rapat dengan struktur geografi yang luas, desentralisasi kuasa dan jurang infrastruktur. Antara cabaran utama berdasarkan polisi pelancongan di negara Indonesia adalah yang pertama adalah ketidakseimbangan pembangunan dan tekanan ekologi. Yang kedua adalah risiko mengalihkan masalah ke destinasi baharu. Yang ketiga adalah masalah koordinasi tadbir urus Wendy. Yang terakhir adalah jurang infrastruktur fizikal dan utility. Seterusnya pula adalah cabaran utama polisi pelancongan Thailand. Thailand menghadapi cabaran yang berbeza kerana statusnya sebagai destinasi yang lebih matang di mana isu utama beralih daripada pembangunan asas kepada pengurusan impak dan jurang sosial. Antara cabaran polisi pelancongan di Thailand adalah yang pertama penyisihan pengusaha kecil. Yang kedua, pelancongan masa dan kerosakan alam sekitar. Dan ketiga, kekurangan fleksibiliti dalam tadbir urus. Sekian dari saya dan saya serahkan seterusnya kepada saudara Helmi. Terima kasih. Terima kasih Wan Robani. Saya Helmi bin Roslan akan membentangkan kesimpulan di antara Indonesia dan Thailand. Yang pertama, perbandingan strategi utama. Terdapat perbezaan paradigma yang ketara antara kedua-dua negara walaupun mempunyai maklumat ekonomi yang sama. Indonesia menggunakan pendekatan supply led memfokuskan kepada membina destinasi baharu untuk menarik pelancong. Thailand pula menggunakan pendekatan yield led memfokuskan kepada meningkatkan nilai daripada infrastruktur yang sedia ada. Kita beralih kepada analisis iaitu objektif dan instrumen di mana objektif mengurangkan kebergantungan melampau manakala instrumen pembangunan infrastruktur fizikal. Yang ketiga adalah analisis model Thailand iaitu BGC dan pelancongan perubatan. Saya akan huraikan objektif instrumen dan cabaran. Objektif adalah bagi menarik segmen pasaran mewah dan khusus seperti pelancongan kesihatan untuk pulangan hasil yang lebih tinggi bagi setiap individu. Bagi instrumen pula, ianya menggunakan model ekonomi bio-circular green yang menekankan kelestarian dan inovasi. Dan yang terakhir adalah cabaran. Ia memastikan inklusiviti sosial agar pengusaha kecil tempatan tidak ketinggalan dalam rantaian nilai pelancongan mewah yang berpusat. Bagi rumusan strategik Tiada satu saiz untuk semua, dasar pelancongan mesti mengikut kesesuaian tahap kematangan industri dan konteks sosial negara tersebut. Kunci kelestarian adalah kejayaan jangka panjang yang memerlukan integrasi antara pertumbuhan ekonomi, pemuliharaan alam semula jadi dan kesejahteraan sosial. Begitulah sedikit ringkasan dari saya dan terima kasih kepada semua ahli kumpulan kerana telah melakukan tugas dengan jayanya. Terima kasih.